Higingan ni sama stampang hawa ko. Oh, stampang no asopulis ay sukan kita na kataya sampika sampai Chosu. Sampai Chosu. Sabtu sedang bukan ayam kima,
Aja ayo to pusuar. Pasangan hau isifai si dirai. Tuh ngak makinir hau ngidenengai. Awa yang bisa pater bisa nyanyi-nyanyi hau ku isifai ay. Hanyanyi hau atam jok. Lalu ilah hau i. Jadi kita hau ilah lumak bersyesyo. Tapi hati nang kita kira baca atam jok. Awa yang kumira hanyanyi amiha. Mata sekar. Saya kata cia uci mira. Kure sahamu. Ira iti nga hau makilo, ufinangan, mengira iti nga hau isisyo. Sa anime nga fahamai ko amiritaan, bilipa kita. Kaya so kita, at kaya yung kumita hala nga hau akarayuma, pertang hau ni, saya kapakasun-sun kita, paksa suara ni. Pertang hau, awa yung presen kumita hau ni, ami tusil hau tu, suan ng kawas. Pertang hau ni, mafkir kita, ami pa ini, Ami bawa cai, tu dia hal mimi hal kawas. Nah, pria halanet, neneng neneng minta hukuman minta caru. Tolong ayo halanet hati arawan, minta tu ikut tu, sama tu nikah orang minta nak makapa, atau tu rugi dia apa rasa kawas. Neneng minta aku ke sejio, kau itu aja sejio, tay yang sejio. Pria halu, kumago. Kalian doa cinta, tak yang sio. Kalian doa cinta, tak yang sio, tu sio. Di jauh je, saya rasa Tuhan menghantar kami sebagai orang-orang di belakang, seperti orang-orang 因为我们成了一台戏，给世人看电视观看。不算你过一点的好，你过个十万万，对你你突然你偶遇在一起，十万万还能来熬啊！当然当然是尴尬。我记得一点点大伙都看来了，反正再一点的好多，你喜欢呀，阿拉外一点的好多，给你自己。 阿拉外一个大号都高瓦斯，阿拉外一个大号都当上上上来，不能够一面没得一面，一定要好。乌罗马阿那个号阿基塔基，阿尼拉号古米斯图图来介绍嘛，哦，伊在个号里头不等农民啦，什么等农民啦，哦，巴达拉农民啦号都要在乌图巴阿那来，伊嘛伊提啦。 Orang mana hal kumina nama itu di kapukan dari kumira. Ida bahawa itu mina hal bu mitulai cesa mana tamtau mitulai kusu cesa ban. Hai mitulai kusu cesa ban. Halu sahun kusaku miso anaknya awi. Betul hal nus mitai. Dia bahawa itu. Oh, suruh kunci mete ni hal. Ira lu mak ura untuk pak. Ura untuk pak tu mina hasil. Lima ni cuma kumira. Oh, kumira ni kuat tamtau itu ni. Dia bahawa ini awi. Ira ikut saya hanya hal ini kesalahan, oh, dicumbungkan karena lingkungan, sisi, anjau, alubana tuhan anak bukisau, oh, sisi alumita, kesalahan alumita, kesalahan kami tidak hal ini, ini tulah norma, norma untuk pak, oh, kita tu hanya hal ini, lebih alumita hal pula, tangkau tu ini, dia tu hanya hal, wafit alumita, kerana alumita, karena nurat. Sisi, hatilah hanya nak satu tulai, cie saban hanya lain. Saka urin tu tahu nak hatilah ni, tu yang itu tulai cie saban hanya. Hatilah aku hapukai lu itu urin tu ulang, tu macam saya tu ni sifai, alamak aku tahu tahu minat dengan ini ni aku, tu lah tajuk, tu lah untuk pak nane, tu lah cinci sangat hanya lain. Oh, satu persoalan ni poru ini, urin tu minta hanya nak macam saya tu ni sifai, oh. Ukmisifai, mana misifai yang bunyi ni hantu? Oh, itu ni kita hau amitu ur tu suan lukawas ketidas kita tu suan lukawas. Hanya terus sama leh hanya aku kai. So ketidas kita sendiri tu suan ni. Polo itu ni hau, ini pak izin kita nang. So hari ni itu ni itu dipi. Kalau meminta misifai atau mula hanya leh hau i. Bapa nak cimi hau amikimar. Bapa nak cimi hanya leh hau apa cakup? Bapa nak cium mira hanya leh apa ini? Itu naya kalau itu cium hal kulit, tak sekarang mira, abikima,
tulungan nila ako tinirunong kita, naruruhanong kita, tulungan sa kapanaanong kita at ilay. Diyan ako, mamag ako po, minunungan at amta ito, misipay ang anak. Sa nga ako, iti ni isyisyo. Kulis ito, matisay at amta. Oh, awaya ako sa siyaw mo nila. Awaya ako kung ihan mo nila. Oh, matilitay, iti ni isyisyo kung nga nga nila. Ka, siyak sa mga naibuli ko yung numila ito. Sa iti na kita, may api na. Tanong na ito niya, yukan ito, siyo isyo. Ihan mo, yung isang Yehan Kuin si Ica Sisi Iti Adau Sisi Citi Yohani Iti Jio Isio Yong Jio Isien Tangasa Yong Jio Nanasien Yong Jio Isien Sisi Iti Taman Jio Ba Shi Tau Nau Kai Yesu Jimu Wang Tien Suo Tien Fu 我很谢你，因为你已经听我，我也知道你常听我。但我说这话是为周围站着的众人，叫他们信是你差了我来。说了这话，就大声呼叫说：“拉撒路，出来！”那死人就出来了，手脚脖子布连上包着手巾。 耶稣对他们说：“解开，叫他走。”那些来看玛利亚的犹太人，见了耶稣所做的事，就都有信他的人。但其中也有去见法利赛人的，将耶稣所做的事告诉他们。47节，祭司长和法利赛人聚集公会，说：“这人行好心，神迹。” 아멘. 아, 아니니 아다다야. 이디니 하고 아란 음악과 하고 사파이디 아우키다는. 디니 와스와이 하고 이래 와스사이 감자와 하고 이 지나차로 바나사이 집니다. 아, 나 이라이 사리가카 루미라 하고 지마리야 지마루다 하고 마타 고 사리가카 루미라 또 아나사도 지미라 하고 아샤노로 마치 사마 샤오수 우소이 사리치 사마 Amira ostaira hatula numa na Maria mami ara hatula arafa ina tala aku kakak numia ti maruta ti Maria to sakai la hau ni sama mami ara hatula arafa au ni la salusa tu harus numira ami mi salumut la kuira hau ku sui ti sama taira hau tu numa ni to patai sene tu arafa atsa au ti arafa lo ikini ya mati ni ka ayo Tu apa dah itu pelajar calo hanga, taira senang buat cie sama, oh taira senang buat cie sama, tidak. Tu apa dah cimila dan tu hal ini apa dah itu pelajar calo tu tak senang tahu cimila, tidak. Oh, itu ni tu na, ah taira tu ni kau ibarat semak nombor tu na, semak kemudian ini hanya nyawa. Ina rumah nombor hal ini cuma cium orang tamat ini, ini cie sama, ini cima dia. Ina cima luta, ina kumikin umay atam-ram-ram penyay, ina yata aku farisai tito atam-ram, mami kirim hauto sabi, eh, kusuka lumia hauto na cie samaan. Saka hau e, lumia tata ya kaita mukai hanana hau, makina nga ili lumia akima, alu cima liya to, alu cima tato. Anca awi aluman to atam-ram, maka ina ayin ku lumia hau hata jiau, angi ha itini, hau, tumangi cai, tumangi cai. Mararong mai, sa ciao wai, hati lai. Saka iti ato hanana hawi, bukan sekali hawa guru, mirang-mirang hanana hawa ami, isifayan akhmat lumila dan rumah. Jadi kalau cacat hawa guru mirang hanana hawa, jauh tu, ami rumah tu ini, saka iti ayah hawa guru mirang-mirang paitan bagai hanana hawa, kimah aswa iti ini. Tepulilah, iti ini ma'arau memintar, Tora ni pengalaman dunia sama pelajaran sama atau dalam ini. Oh, dan dengan meminta hal ini satu, oh, sangatlah air guna misi saya ini lah. Oh, dan tuai saya ambil dengan meminta hal ini satu, saya ya hawa cuaca di mana, hawa sebenarnya cuaca pelajaran sama. Oh,
Sana dengan meminta cekhatinan. Atau isu tayu cucau, hasu kejau, ceri ni kabu culai. Sama dengan cemila itu ni hawi. Hawai kusus tatsi, cek asuah dia nak calon, para wai meminta. Hai, kamu alumana tan perang hati ni. Bapak lipai ni sama kabu. Oh, isu lah hulu kawas pun ini. Ani pak wai takwanan tu. Bagati kuruan tuan pak wai hati ni. Aku ayat hati asuah dia nak calon ini. Kan siapa buah hasil sama? Kau air kusuan mengira itu ini? Ha, kau air kusuan mengira. Cetak tu mengira kau air kusuan. Macam saya kau tu mana? Lagu sihan. Lagu sihan ada di kau ini. Tadi air tadi, karena kau air suku demi demi mengira. Atau hati lain tu lagi. Lazat itu sih itu tahu sih. Oh, tu lagi lazat ini. Sebab kau ini itu ini mengira kau ini. Mana? Patang sekarang numira, awalnya kusua numira, oleh saya ia kakawa numira, ia pinangan numira, itu dia hana dia hawa. Patang sekarang kopi kopi cerita, awalnya kuca siang numira. Tu misal pi ay hau ci sama nasuar, ho, sana hau i, dengan hau i, terus selai. Perlu kita usai kakak anak, mungkin sure kita pasal saya tanggung. Tadi rumah Numira sama dia tu kisus tahu saya kakak kami kita orang kayak asal kakak kami kita masuk tu satu Numira, hei kau siapa tu kawas, kau itu kau pasar tu aku, berona itu pasar rumahku, kau siapa tu kawas, sakit tak susah kaki kita, hari hari kita kira pemusuhan piata, petar sekali kita, oh semua hati lagi kita, tergulelah hari. Pula cerita cerita itu ni hal ini. Ni pak Ori, banyak sama kata tipu mak Ori ni. Lalu mak kata yang cina ni. Pak Ori pan, tadi bulan ni sama awak pak Ori. Ani ini hal ini kepatayan. Tengah itu hal yang ni. Pak ini ay, aku mak bumi lah hal ni hal ini. Uka fakaan, dah sampai dari cina kawas. Untuk alam, hai, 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 hari ini awak mempunyai pengisian sama kamu, malam itu nak buka puan. Puasa berjalan selalu arah tengah dunia kita, penuh kita, kita ini. Hatilah kita. Oh, cek-cek. Harap tak tahu, letak sekitar di kaisya, tu kawas si kakak ini. Wah. Tetapi aku itu aku mau di puasa kita ada. Tidak ada cek-cek itu ini hanya. Tetapi itu, kalau dia nanam diri patai, oh, petani pun cuma nak, awak petani siapa lumira? Iku nuna kau tak fokus lumira. Apa yang hak yang kutukan orang lumira? Awak mati ni, ini ni hak ibu ila rumah lumira. Hai, sekarang hak ini terus sembilan kura cerah cerah ini. Awak usah suruhan lumira ini. Perasa ini, ila ibu saya marah awak minta ini, mungkin ini hak tulah. Cium isyo, oh, Yohan ini cium isyo.用九过线，哦，九一修了，用九过线。不说一定，咱们的那些来看玛利亚的犹太人进的耶稣所做的事，就多有信他的人。一定，不说一定好意，哦。 Arum malay hanai yuta yang sini kampau, saya hau ni pelalaur, aminun yang hau dia kemar arum ye sama ini, malau ni lama kemar ye sama ini tu kita oli tu mila cira calon yang ada ni aw, maka supaya ini tu kita mula mula kampau zalai, hati yang di sini tempat, sejuklah sendu wita, kura cira calon ini, oh terus sendu kura cira calon. Sampai, arah hal lima lembur, safaka sok alman itu anda, oh itu aja kau cila cawu, tapi mau pun mengkai, arah sok begini akunan, oh si aku ni kau cila cawu begini aku sah, kalau alman tentang jawab tak kau cila cawu kisah, ada lima lima ada jawab tak, rasa kau cila cawu begini hau ini, tapi di dalam hati lagi bila mu de, oh. 以身体怎么样呢？来诉说
复活的这个生命，他给他关起了窗户，人生关起了窗户，一条都还要的人弄起了好，把的人弄好个对面好啊，有大家进来享受，有不容易在，马拉弄起了享受，把阿拉乌弄起了好呀，把他提过来，阿拉福卡阿乌里弄起了伊蒂尼，把的爱好弄起，把窗户，把的把阿拉乌好都。他上安哈鲁卡瓦斯以他的身体来见证神的荣耀，对来，不然你那找不起来。啊，麻烦不给他，不给他还能来好一点。那侬，给让你什么，都比少少好多，把肉你还一点好一点，对来，我哩都比他一点是干好一点，你不是侬卡瓦斯。我们一起打好一，一来去上马去黑龙，阿达达给打好一，阿查伊恩高给打好米阿达，阿达达努米达，三个弟弟呢好多啦，我哩努米达哈呢，哎呀伊拉啥呢？做个隔离方案哈呢好，阿米古米，你也上一点一点努米达，这，三马哪里古米说好听啦？阿阿斯卡鲁好听呢，阿萨巴恩努卡瓦斯，阿米古里斯好给阿斯卡达人。Kamu bawa tangan lah, hai. Anak saya kan bisa ekstrim kamu. Anak saya kan kiri mahu kurang isim tu ini. Anak saya kan syukai mahu tahu mahu kurang isim tu ini. Patah ini mahu kurang kamu mahu. Saya pun belum bawa tangan lah. Tidak. Belum kita sama ni belum kita. Oh. Sebelum ni sama kurang belum kita. Rahim ni sama kita. Kita tu hanya sibuk sendiri sama kita. Kita ni tu ni kau ni tu si ini sekarang. Lumita ada nak hawi sama lagi belum bisa hakila ami. Tetapi sekarang tu mikumi tu kawas. Sakit kami harapkan, hai, ka, kafukir tu nama hawa atas cium bumi ini. Saya kah mau keluar kau, mata lau kau hawa sumbar. Saya tak kira kau hawa marah lau tu ikut atas cium bumi mana hawi. Kau keluar tu kamsau, kau keluar tu kawas. Sakit tak, saya hawi. Apakah sen kita awi pawasai tu dikuning kawasan. Jadi hari ini kita mengurci saman mana sepusit sahaku. Ikhlasan kita, awu ikhlasan kita tadi hakil rumah ini sama ini. Mana ini? Sama nanti saya kafah tekan hakun kita pemulisan kita pemimpin kai ko. Sama nanti awi bersuara atau kamu fana itu. Cuba mungkin mana mana bapa ibu ini. Ibu cakap lagi, sakit tak kita, baca rencun, hadirai, sakahai, baru lu kita bercuma, ira ku foto kai, lu kau kai, sakit tak, hai, foto kai, hobi, sukai tak kita, ira baru lu kita bercuma, kapan anu kita, mau lu kita bukan kai ko, mau lu dah mana pasal lagi, sakit tak, tak kan kita ini sukai, ira ku foto kai ni, kalau semua kami. Osi sama nama aku kan, dia punya begitu orang masa baca pertapaan mana tu buka itu orang baca apa lagi sakit lah hati lain, so, kita cuma macam mana? Bukan kai ko, hati lain bukan kai ko, kata lawan, kata lawan, rata kau ini saya kau ka sumira aku jumpa haswar sakit lah, jalan sendiri saja terus sakit, mana cara habis cila, lalu lalu wanita ini. Aku kuca cia cia lah, awak ai ini tiring lumira aku. Saka pati ni, ya tiring lumira, ya wai wai lumira. Kubi patar sekarang lumira aku, mikumin kawas. Saka kita anini, ada lumita. Amba kikir kira kita hal tu, kima tu kawas semua. Awak wai aku, kemana lumita awak ani? Awak say, ani ta, latu tu mikumin kawas. Tu sahaja lu kawal. Tak boleh lah ya pinangan, ya wai-wai lumita. Sapa arah lumita? Maka apa itu pun ini? Hai, datang kau tu ini. Itu urai tu, itu urang tu cie sama, cie suku kaya aku itu urang lumita. Cak, maka apa wai-wai lumita? Sa, dia tu hari. Ma arah orang dia tu hari. Ay, dari itu kaya hari nanti kau itu ur. Anu maka cie pasai kita. Oh, mila ikhlas kita, nanti aku caci alu minta, ikhlas aku caci alu minta, dan menghalu mila. Eh,
Dengan minum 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 minum
Bawa-bawa ikhlas dan patingin mo hang wawo, makantong. Makantong si mga hang barutang daw. Ni Parutuan. Sa kaso, inay to kita. Iti na iroma ka nanay. Hoy, maawaw ay pa sa i. Wala, patingin na nung ito, fari-fari ako. Ah, sa makantong sa igata, to yung itser. To pipawa ang mita. Anay to ipurutuhan na ako i. Eh, kaman ang mita po, alihat sa siyaw. Anay, iti na ako sa tulad. Patingin na mita. Nanay ako, maiko. Ako ko, gangan, magkawas. Sa nini ratay. Ini sama belum aku bisa mampu kok nanti akan dia api parmer ini sama kita nanti ikut untuk kurikulum kita dan saya akan bisa bila 284 soal